Bersua kembali. Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob memaklumkan peruntukan RM3 juta akan diberikan khusus untuk pembangunan franchise dan jualan langsung. Ia bagi mendorong industri tersebut berkembang lebih pesat tahun hadapan. Untuk makluman, pada 30 November 2021, nilai jualan industri franchise mencecah RM14.6 bilion melepasi sasaran yang ditetapkan iaitu RM13 bilion dengan peningkatan hampir 10% pada tahun sebelumnya. Walaupun tahun kewangan semasa belum berakhir dan dunia masih berhadapan cabaran impak COVID-19. Setakat ini, industri franchise telah menyediakan lebih 80,000 peluang pekerjaan dan menyumbang lebih RM1.4 bilion dalam kitaran ekonomi setahun melalui pembayaran gaji kepada para pekerja di syarikat-syarikat franchise.